Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi pada kali ini. Alright, last session saya dah cerita pasal beza antara motivation problems dan juga research problems. Okey, yang mana kita kalau tengok dekat sini, okey, saya dah touch about apakah itu, how you identify your research problems. Okey. Dan kemudian saya juga terangkan bagaimana kita nak dapatkan gap Okay. Kita ada gap dalam literature dan kita ada gap dalam your own field, okay, dalam bidang masing-masing. So jadi kedua-dua ni sangat penting, okay, because untuk yang tidak dapat ataupun tidak melihat video sebelum ni, sila cari video sebelum ni supaya dapat tengok kesinambungan daripada video lepas dan juga video kali ini. Okey, yang penting pada akhirnya nanti kita akan ada dua implication iaitu contribution kepada practical, okey, ini practical dan ini kepada teori. Okey, so penting bagi researcher untuk mempunyai kedua-dua contribution. Bukan hanya theoretical implication ataupun theoretical contribution saja atau bukan hanya practical contribution saja. Okey, kerana sekiranya anda hanya mempunyai theoretical contribution, ini yang menjadikan kebanyakan research hanya didapati di library saja. Okey, tidak memberi apa-apa contribution kepada society, tidak memberi apa-apa contribution kepada field anda, field masing-masing So jadi penting untuk kita pastikan research kita mempunyai contribution kepada dua-dua parts ini. Barulah research kita memberi manfaat kepada masyarakat dan juga kepada negara dan juga terpulang kepada mana-mana pihak yang anda khususkan untuk buat research tersebut. Okey, so jadi akhir nanti finding kita juga kita akan terbagi pada dua, iaitu tangible dan intangible, dan juga bagaimana ia dapat memberi ataupun membantu dari segi body of knowledge. Okey, seperti kita tahu di sini adalah body of knowledge dan ini adalah kepada society, okey, yang terlibat dalam kajian kita. Okey, cuba kita scroll ke bawah. Okey, hari itu saya dah bagi tahu berkenaan dengan motivational problem. Okey, saya dah bagi tahu berkenaan dengan motivation problem, and then kita ada research problem. Okey, alright. Kemudian kita ada point of departure. Okey, point of departure adalah juga sama seperti objektif objektif kepada research anda. So jadi objektif kepada research yang saya dah buat ini adalah untuk produce a new methodology of studio teaching and learning that emphasizes in online and technology oriented pedagogy. Okey, itu adalah kita punya output dah, kita punya expected, kita boleh kata expected output. Okey, ini adalah expected output. So jadi adalah penting untuk setiap daripada researcher untuk tahu apakah expected output daripada kajian masing-masing. Okey, walau bagaimanapun seperti yang saya dah bagi tahu tadi, dalam research kita ada dua jenis output, iaitu sekali lagi sama ada tangible ataupun intangible. So ini adalah result. So jadi kita balik kepada apa yang saya dah buat untuk research saya. Tangible dia adalah something yang kita nampak lah. Kita tak boleh kata research ini meningkatkan kesedaran. Meningkatkan kesedaran ataupun to increase awareness tu dia intangible. Intangible. So jadi dari segi tangible ni adalah
a new teaching methodology for studio pedagogy, ataupun a new policy, ataupun a new framework, ataupun a new algorithm. Okay, to solve sekian. So jadi it's very important untuk you tahu apa output daripada research anda dari segi tangible-nya sebelum you boleh discuss pasal intangible. So jadi intangible ni dia akan support tangible tadi. So jadi intangible part dia adalah untuk meningkatkan awareness and innovation to benefit studio or design related academics. Okay. Itu on the intangible part. Okay, ataupun algorithm tadi dapat menyelesaikan friction di dalam engine ataupun dapat menambah baik performance, okay, kepada engine sekian engine lah, ataupun kalau dia engineering kan, ataupun polisi tadi dapat meningkatkan disiplin para murid contoh sebab kita tak boleh kata output kita meningkatkan disiplin para murid sebab kita tak tahu kesan daripada research kita, tapi tangible-nya adalah satu polisi, okay, yang dapat meningkatkan kesedaran dan juga dapat meningkatkan disiplin dan sebagainya. Okay, and then research contribution. Okay, contribution adalah kepada body of knowledge dan benefits dia kepada practical. Okay, yang ni adalah kepada teori. Okay, yang ni adalah kepada practical contribution. Okay, maksud dia dari segi teori, saya punya study tadi adalah dia akan extend existing pedagogy to a new pedagogy for studio and design related teaching on and learning. So maksud dia kita kena pastikanlah, maksud dia tiada lagi atau belum ada pedagogy untuk studio and design related available dalam literature. So therefore study ni akan extend existing pedagogy daripada pedagogy biasa tu kepada new pedagogy for studio and design related teaching and learning. Okay, dari segi practicality pula, dia akan membantu for architecture and design related field education, okay, for architecture educators, okay, kepada design related educators dan sebagainya. So jadi penting untuk kita semua memastikan step-step ini dipenuhi lah. Dan saya highlight sekali lagi research flows ni, okay, dengan menggunakan research flows ni, jadi kita boleh buat checklist. First sekali identify problem kita, kemudian identify gap, kemudian contribution dan kemudian finding kita. Apakah pada akhirnya research kita akan menyumbang kepada, pertama kepada body of knowledge, okay, teori, dan keduanya kepada in term of practical contribution kepada society, bagaimana research kita dapat menyumbang kepada kedua-dua bahagian ini. Okay, kita tak mahu short sendiri, hanya fokus on satu bahagian saja dan kita ignore satu bahagian. Kerana research yang tidak menyumbang kepada kepada masyarakat adalah research yang tidak terlalu efektif. Okay? Dan juga sekiranya research itu terlalu juga fokus kepada praktikal juga, dia tidak sampai kepada level master dan PhD pula. Okay, so jadi you have to balance, you have to have both supaya you akan menyumbang kepada teori dan juga menyumbang kepada society. Okay, alright, itu saja secara ringkas, okay, untuk lecture kita pada hari ini. Nanti saya akan sambung lagi untuk tips-tips yang lain juga untuk postgraduate semuanya. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.